Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT atas segala kurniaan dan nikmatnya yang telah diberikan kepada kita daripada dulu sampai sekarang. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan sekalian, pada video kali ini saya nak kongsikan berkenaan tentang bagaimanakah cara untuk kita berdepan dengan masalah OCD ataupun was-was, ataupun kita boleh panggil sebagai ragu-ragu, overthinking dan sebagainya yang berkaitan. Kenapa tuan-tuan dan sekalian? Kerana masalah ini antara masalah yang sering kali juga saya terima, okay, sama ada daripada sumber inspirasi channel ini dan juga di Facebook ya. Tuan-tuan dan sekalian, masalah overthinking ataupun OCD ini ataupun was-was ini sebenarnya dia terkait dengan masalah repetition, iaitu tuan-tuan dan sekalian, orang yang mengalami was-was ini ataupun orang yang mengalami OCD ini, dia pada mulanya dia mengalami OCD itu ataupun was-was itu pada waktu bila? Seperti contoh, pada umur 14 tahun dia mula untuk mengalami OCD ataupun was-was ini. Pada umur 13 tahun dia tak ada apa-apa pun, okay? Pada start umur 14 tahun mungkin ada bulan, ada waktu, ada tarikh dan sebagainya. Kadang-kadang ada orang OCD yang dia ingat, sebab itu mungkin macam pengalaman pahit bila dia menerima penyakit itu, penyakit OCD ini. Jadi tuan-tuan dan sekalian, kenapa saya kata dia berkait dengan soal repetition, kenapa dia berkait dengan soal habit, kerana apa? Kerana untuk kita jadi seorang OCD dan was-was yang tegar ini, okay, dia bukan satu hari je. Saya percaya jika anda yang dengar ini, anda mengalami was-was dan sebagainya, mungkin anda sudah mengalami lebih daripada 6 bulan saya kira, ataupun setahun, dan anda rasa sukar untuk keluar daripada masalah tersebut. Kerana apa tuan-tuan dan sekalian? Kerana biasanya orang yang mengalami was-was ini, dia tak boleh nak terima. Tak boleh terima tu maksudnya, bila was-was tu datang, contohlah ada perkataan-perkataan ataupun kata-kata yang tak elok yang keluar, contohnya memaki Tuhan ke, yang dia tak nak, dia rasa down, dia rasa sedih, dia rasa itu satu perkara yang membebankan, dia rasa itu satu perkara yang menyedihkan bagi hidup dia, yang menyebabkan OCD itu tak sembuh pun. Bila dia sedih, OCD itu tak sembuh pun, OCD itu malah mengacau lagi. Jadi yang penting kita perlu faham sekarang ini adalah, selagi mana kita rasa down, selagi mana kita rasa sedih bila was-was tu berlaku pada diri kita, selagi itu was-was akan terus berlaku. Selagi mana kita terus rasa sedih terhadap was-was tersebut, selagi mana kita terus rasa down terhadap fikiran, bisikan yang menghantui diri kita itu, maka dia akan terus berlaku dan tidak akan sembuh. Kerana apa tuan-tuan dan sekalian? Kerana bila kita meletakkan emosi, contohnya sedih, kita meletakkan emosi down, kecewa dan sebagainya, jadi itulah yang dimahukan oleh syaitan. Saya boleh panggil sebagai syaitan. Mungkin anda tak nak kata itu syaitan, mungkin anda kata itu diri sendiri dan sebagainya, tapi saya panggil itu syaitan. Sebab itulah syaitan dia nak kita down, dia nak kita sedih. Kesan dia apa? Bila kita down, bila kita sedih, kita dapat perform dalam kehidupan kita tak? Tak dapat perform. Kehidupan kita macam mana? Kualiti kehidupan kita macam mana? Mesti agak rendah. Kerja ke, belajar ke dan sebagainya. Itulah yang syaitan nak. Sisi jahat nak. Jadi bila mana kita rasa sedih, rasa suka, rasa happy, bila was-was datang kita rasa happy. Happy lah. Seronok lah was-was datang kan. Kita cakap macam tu. InsyaAllah was-was tu akan serik tuan-tuan. Dia akan pergi. Dia akan tinggalkan kita. Mungkin mula-mula tu, sebab tu saya kata was-was ni adalah repetition. Dia adalah habit. Mungkin mula-mula kita rasa macam fake. Kita rasa macam apa benda lah kan, cara macam ni kan, nak hilangkan was-was ni dengan cara ni. Tapi tuan-tuan, bila kita teruskan lama-lama, percayalah, dia tak akan melekat pada diri kita. Was-was tu akan pergi. Sebab apa? Kita tak rasa terkesan. Bila mana kita tak rasa terkesan, kita tak letakkan emosi sedih, kecewa, kenapa was-was tu datang lagi? Sedangkan pada logik akalnya sekarang ni, kita memang dah tolak was-was itu, tapi disebabkan oleh emosi kita melekat, emosi sedih kita melekat, emosi down kita melekat, itu sebab was-was terus berlaku.
Tapi bila kita tak ada dah emosi itu, kita nyahkan emosi itu, maka tuan-tuan sekalian, tak ada sebab was-was itu akan melekat lagi pada diri kita. Jadi salah satu cara bagaimana untuk kita jadi seperti itu, kuat seperti itu, adalah dengan kita membina kualiti diri kita. Saya bukan stop sekadar kita buang rasa emosi sedih, kita buang rasa emosi down bila ada was-was, tak, bukan sekadar itu. Tapi cara untuk kita rasa kuat itu sampai sebegitu adalah dengan kita mencari kekuatan diri kita. Okey, mencari kekuatan diri kita, mencari nilai-nilai yang ada dalam diri kita, membangunkan diri kita. Sama ada terpulang. Kalau anda rasa dengan anda membangunkan nilai diri anda itu dengan anda berkongsi kepada orang lain, buat sharing, okey, terpulang. Tapi tentunya bila kata membangunkan nilai itu, tentunya ialah satu benda yang bernilai kepada orang lain juga. Kerana sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat kepada orang lain. Jadi kalau boleh kita bangunkan diri kita dengan kita bagi manfaat kepada orang lain. Macam mana cara nak bagi manfaat kepada orang lain? Cakaplah perkara-perkara yang baik, berkongsilah perkara-perkara yang baik, jadilah inspirasi kepada orang lain. Okey, memberilah orang lain hadiah, berilah orang lain kata-kata yang semangat. Jadi itulah apa saja yang kita rasa bermanfaat. Contohnya ada orang datang kepada kita yang kata pada kita benda-benda baik. Kau ni seorang yang baguslah, aku suka tengok kau, tak tahu kenapa. Suka tak? Aku suka lah tengok muka kau manis je. Sukalah tengok cara kau rasa sejuk je. Kita rasa apa dengan orang tu? Kita tentunya rasa seronok. Jadi begitulah juga diri kita. Kalau kita nak rasa beri manfaat kepada orang lain dengan kita kata-kata yang baik, beri hadiah ke, ataupun kalau mudahnya kita beri sedekah, dan insya-Allah bila kita memberi manfaat kepada orang lain, disitulah kita membangun nilai kita. Jadi kadang-kadang ada orang dia tak yakin diri. Bila mana tak yakin diri, maka dia rasa dia sukar untuk memberi manfaat kepada orang lain. Jadi kalau masalah yakin diri itu, bangunkanlah keyakinan diri itu. Yang penting tuan-tuan sekalian, saya ulang sekali lagi, bila mana emosi kita melekat pada was-was tersebut, kita kecewa, kita down, kita sedih, maka tuan-tuan sekalian, was-was itu akan terus berlaku pada diri anda. Tapi bila mana anda terbalikkan, was-was datang, anda gembira. Inilah tanda bahawa aku sekarang ini sedang mengalami sedang berdepan dengan syaitan. Jadi bila mana kita berdepan dengan syaitan, kita dah tahu dah senjatanya adalah dengan kita rasa happy, rasa gembira, rasa senang, serah diri pada Allah. Okey, kita tahu bahawa so maksudnya aku ni ada potensi, sebab tu dia serang aku. Kita lawan begitu. Bagi dia kata-kata yang terbalik, yang sebelum ni mungkin kita rasa down. Kenapalah orang lain tak was-was? Kenapalah aku seorang je was-was? Setiap orang ada ujian dia. Ada orang masalah harta, ada orang harta dah banyak tapi masalah lain, ada orang masalah mungkin dia dah berkahwin, masalah anak, ada orang masalah macam-macam masalah. Jadi tuan-tuan sekalian, syukurlah atas segala apa yang Allah SWT berikan pada kita ni. Mungkin sekadar masalah was-was ni kita dapat selesaikan sebenarnya, tapi mungkin kita perlukan masa. Tak apa masalah, teruskan untuk mendengar kata-kata yang baik. Itu pun menjadi salah satu cara untuk kita membangunkan nilai diri kita. Jadi saya rumuskan bagaimana untuk kita hindarkan diri kita pada was-was adalah resepinya adalah dengan kita rasa happy, rasa gembira, rasa bahagia, rasa seronok bila was-was datang. Percayalah, bila kita rasa bahagia, rasa seronok, rasa happy, maka tuan-tuan sekalian, syaitan pun rasa penat nak was-waskan kita. Sisi jahat tersebut pun akan rasa penat nak was-waskan kita. Kerana apa? Kerana kita dah tahu kita tak nak was-was itu, tapi dia berlaku. Dan bila mana dia terus berlaku adalah sebabkan kita letakkan emosi. Bila kita terbalikkan emosi itu, kita rasa gembira, rasa seronok. Rasa yang sisi jahat tu tak nak. Rasa yang syaitan tu tak nak. Rasa syukur, rasa terima kasih kan. Terima kasih pada was-was. Terima kasih ya was-was datang. Maka insya-Allah lama-lama dia pun letih. Dia akan pergi, lama-lama kita pun rasa macam dia nak datang pun dia tak boleh datang. Sebab kita dah ada perisai diri kita. Kita dah ada pendinding diri kita, iaitu
pertolongan daripada Allah SWT. Berupa apa? Berupa dengan cara kita menerima diri kita, syukur atas apa SWT kurniakan pada diri kita. Bina rasa syukur, bina rasa bahagia itu dengan cara kita membangunkan nilai-nilai yang ada pada diri kita. Cari gali nilai kita, banyakkan beri manfaat kepada orang lain. Jadi insyaAllah semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. InsyaAllah jika anda, dan sebenarnya tuan-tuan sekalian, ini tak terpakai kepada OCD waswas, dia terpakai juga kepada apa sahaja masalah kejiwaan. Apa sahaja masalah kejiwaan ini pun boleh terkait juga. Boleh kita gunakan apply teknik ini dengan kita terbalikkan rasa emosi itu. Apa yang buatkan anda rasa kecewa? Apa yang buatkan anda rasa sedih? Apa yang buatkan anda rasa down? Terbalikkan, tukarkan. Jadi gembira, jadi bahagia, jadi happy. InsyaAllah masalah itu akan selesai. Syaitan ataupun si jahat tu pasti akan down balik. Pasti dia akan surrender. Dan itu akan, masalah itu akan pergi insyaAllah. Jadi sama-sama kita serahkan diri kita pada Allah SWT, ya, pada apa jua keadaan sekalipun. Mungkin sekarang ni kita sedang mengalami masalah apa, serahkan diri kepada Allah. Bina ketenangan jiwa kita. Dan perkongsian Ustaz Sunullah itu kata bahawa bagaimana untuk kita bina ketenangan jiwa adalah dengan kita bersujud kepada Allah. Bak kata Kang Abid, back to Allah, back to our God. Dan tentunya orang Islam yang percaya pada Allah SWT itu tidak hanya terpakai kepada hukum sebab dan akibat. Kita, ya, bila mana Allah SWT kan, Allah kata kun fayakun, Allah kata jadi maka jadilah. Jadi tuan-tuan sekalian, kita usaha itu satu, kita serahkan diri pada Allah SWT, ya, bina iman kita. InsyaAllah segala masalah kita, ya, mungkin masalah hutang ke, ya, contoh video ini khusus kepada masalah waswas OCD, insyaAllah akan dapat diselesaikan juga bila mana kita dekatkan diri kita kepada Allah SWT. Kalau saya boleh, kalau orang lain boleh, kenapa anda tak boleh? Setiap orang ada masalah dia. Sama-sama kita cuba, ya, untuk selesaikan masalah kita, ya, dengan kita tautkan hati kita back to Allah. Okay. Dengan kita dapatkan ma'unah, pertolongan daripada Allah SWT. Bila mana kita kembali kepada Allah, mihrab kepada Allah, bersujud kepada Allah, maka bila kita berada dalam ketenangan jiwa, insyaAllah ma'unah, pertolongan Allah SWT itu akan sampai. Dengan pertolongan Allah itulah kita gunakan untuk kita selesaikan masalah-masalah kita. Jadi tuan-tuan sekalian, saya harap agar anda semua dapat sedikit manfaat daripada video ini. Semoga ia menjadi inspirasi kepada ramai orang. InsyaAllah dengan ini dapat memberikan manfaat, ya, kepada kita semua. Dan juga tuan-tuan sekalian, yang paling penting adalah bagi diri saya juga, kita adalah manusia yang sering lakukan dosa. Untuk kita ingatkan, untuk kita sentiasa perbetulkan diri kita adalah dengan kita back to Allah. Saya rasa sekadar itu saja perkongsian saya. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya doakan agar anda semua sentiasa kaya, bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat insyaAllah. Sila subscribe, like, komen dan share video ini, dan pastikan, ya, anda amalkan, kita sama-sama amalkan apa yang Ustaz suruh, ya, ataupun apa yang telah dikongsikan, ya, pada video ini insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.